Saya lagi ayam nih. Lagi ayam. Kau kami nak nak. Kau jang roy. Awe na jang deh na. Ane ya. Kau jang roy. Kau jadi kau pilih wabulun kena nyong kena kau tak boleh macam macam deh. Ah. Kau dah mula mula prebi kira aja. Okay, jang ina. Ah, kau jang roy. Kau jang roy. Jangan kau jang roy. Jangan. Oh yeah, sorry ya. Kasih mau apa